بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد الحمد لله تمكاسه Eh, pada semua yang hadir pada malam ni. Eh, syukur kepada Allah dapat bertemu untuk kelas uh, tajwid online untuk topik yang seterusnya iaitu topik ikhlab. Uh, bagi memberkati sesi ini, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyayatunirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malikiyaum ad Iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in istirata al mustaqim sirata alladhina musta an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim walad dallin amin baik semua insyaallah uh, pada malam ni secara ringkas kita akan lihat uh, topik yang seterusnya berkaitan dengan nun mati dan juga tanwin uh, iaitu pada topik iqlab Ha, nun tanwin nun dan juga tanwin nun mati dan juga tanwin iaitu iqlab. Uh, bagi yang uh, tidak hadir pada minggu sebelum ini, minggu dua minggu sebelum ini kita dah bincang tentang idgham eh idgham. Sebelum ni mungkin uh, dalam kalangan kita hanya mengetahui idgham ma'al gunnah, idgham bila gunnah. Ha, jadi dalam buku ini dinyatakan juga idgham naqis dan juga idgham kamil. Ah ha, kamil dan juga idgham naqis cuma untuk idgham mutajanisain, idgham mutamatsilain, idgham uh, mutaqaribain uh, iaitu kita tidak masuk lagi pada topik ini. Yang tu mungkin sedikit sukar. Nah, jadi kita akan tengok pada topik yang akan datanglah. Baik, uh, semua uh, para uh, peserta yang hadir, para pelajar yang dirahmati Allah SWT sekalian, boleh buka pada sofah ke 49 bagi yang ada buku buka buka muka surat 49. Bagi yang uh, tidak ada boleh tengok sahaja di hadapan ini iaitu topik iqlab. Okey. Iqlab dalam bahasa Melayu dalam bahasa Arab kitabnya dia beritahu kolb. Qaf lam ba. Qaf lam ba qalb. Ha, jadi qalb ialah iqlab. Okey. Dari sudut bahasa iqlab ini merubah ataupun menukar. Dari sudut istilah ilmu tajwid, iqlab menggantikan huruf nun sakinah atau tanwin kepada mim dengan dengung sebelum menyebut huruf ba. Okey sekali lagi, eh ya, usah ulang. Uh, istilah ilmu tajwid bagi iqlab ialah menggantikan huruf nun sakinah atau tanwin kepada mim dengan dengung sebelum menyebut huruf ba. Maksudnya di sini ialah apabila nun sakinah, nun yang mati dan juga tanwin bertemu dengan huruf ba, maka ia barulah dikategorikan sebagai iqlab. Tetapi dalam kita uh, uh, menukar antara nun tanwin ini, nun dan juga tanwin kepada uh, ba, ia perlulah ada di tengahnya huruf mi dan juga dengan the dengung. Berapa kadar dengung? Iaitu sepanjang dua harokat dengung. Okay. Jadi kalau kita dengar sahaja ikhlab, biasanya kita dah tahulah iaitu nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf ba ataupun huruf ba. Ha, perlu diwa, dibaca dengan dengung. Okey. Tengok keadaannya. Menukarkan nun sakinah atau tanwin kepada mim. Nun sakinah atau tanwin kepada mim. Okey. Nanti kita tengok eh, ha, macam mana nun sakinah dan tanwin itu kepada huruf mim. Yang kedua ialah menyembunyikan mim. Dengan menjelaskan dengung selama dua harakat. Ha, maksudnya kita kena sembunyikan mim tersebut dengan menjelaskan dengung selama dua harokat. Ha, nah, sebab kita nak masuk kepada huruf ba, maka kita sembunyikan sedikit. Dengung di sini bersifat mim dan menyembunyikan mim dengan melemahkannya itu dengan mengurangkan pegangan pada makhraj huruf mim itu syafatain. Maksudnya kita tutup tetapi tidak terlalu rapat. Nah, maksudnya kita kurangkan. Okey, kita kita kurangkan pegangannya tetapi tetap kena tutup dua bibir. Okey. Sebagai contoh, ha, cuba tengok di hadapan. Uh, contoh yang pertama ialah la okay. badanna fil hutamah. La badanna fil hutamah. Okey. Di manakah nun mati? Ha ni dia. Nun mati. Bertemu dengan huruf ba. Ha, maknanya dalam satu kalimah. Ya ini dalam dua kalimah jadi keadaannya sama sahaja dua kalimah ataupun satu kalimah perlu dibaca dengan iqlab ataupun qalb okey nun mati bertemu dengan ba dalam mushaf resam usmani ia memudah cara dengan meletakkan mim ini ha mim ni sepatutnya tidak ada ni ha sekali lagi saya ulang mim ini sepatutnya tidak ada tetapi dia letakkan pada resam dalam Quran sahaja untuk memudahkan kita Maknanya kalau kita baca Quran kita tahu okey mim ini menunjukkan kepada iklab. Okey. Dia mim kecil di atas dia ada dua. Satu mim yang ekornya panjang macam di hadapan ni, ia iklab, ia hukum iklab. Satu lagi mim yang ekornya kecil je, itu ialah waqaf jaiz. Okey, waqaf, waqaf di situ. Okey, jadi cara bacaannya ialah la yum fil hutamah la yum fil hutamah Boleh ke kalau nak uh, buka sedikit antara bibir atas bibir bawah? La yum badanna fil hutama. Boleh ke tak boleh? Jawapannya ialah ada dua pandangan. Satu pandangan kata bacaannya ialah perlu tutup bibir Layum badanna fil hutamah Ada yang kedua kata perlu dibuka sedikit bibir. Layum badanna fil hutamah. Dia jadi furjah. Furjah ni maksudnya dia ada sedikit uh, ruang antara bibir atas dan juga bibir bawah. Uh, dalam kalangan uh, fuqaha ataupun qurra yang uh, tepat ataupun yang jelas ialah perlu ditutup kedua bibir. Uh, perlu ditutup dua bibir <coughs> Perlu ditutup dua bibir uh, Maknanya kalau kita buka uh, Ia boleh tetapi tidak begitu kuatlah pandangan ter tersebut okay. Dalam torik uh, uh, apabila kita baca secara riwayat Kita baca secara talaki Kebanyakan guru akan meminta pelajarnya untuk tutup bibir apabila ada ikhlas. Okey, boleh faham eh? Layum badanna fil hutamah tutup kedua bibir. Layum tapi tidak tidak begitu rapatlah. Sami'um basir. Satu lagi ialah am burikam fil ar. Contohnya eh. Okey, kalau kita buka bibir sedikit furjah ada sedikit ruang antara bibir atas bibir bawah la yunbadzanna fil hutamah Sami'un basir am burikaman fil ard okey Jawapannya boleh tidak ada masalah ada pandangan kata boleh cuma yang terkuat ialah tutup kedua bibir tutup tu tidaklah orang kata terlalu kuat tutup pada kadar yang biasa sahaja okey ialah semua okey ni nun mati bertemu dengan huruf ba ini ialah tanwin bertemu dengan huruf ba. Ha, itu saya beritahu tadi. Dalam bahasa Uthmani, tanwin ini dia dah buang siap-siap. Dia dah buang jadi tanwin itu baris atas sahaja. Uh, tanwin depan jadi baris atas sahaja. Kemudiannya diletakkan tanda mim kecil menunjukkan kepada perlunya ikhlab dan juga perlunya kita uh, sebut huruf mim yang dengung. Okey. Ha, ini pun sama juga. Ini du dalam dua kalimah. Ini dalam satu kalimah ambu um, di kamang fil al. Okay, persamaannya tiada perbezaan antara ikhlaq dan ikhfa syafawi pada hukum mim sakinah. Okay, tiada perbezaan antara ikhlaq dan ikhfa syafawi pada hukum mim sakinah. Maksudnya sama, kena dengung. Okay, mim uh, mim sakinah, mim yang mati bertemu dengan huruf ba tetap kena dengung nun mati uh, dan juga tanwin bertemu dengan huruf ba tetap kena dengung. Kedua-duanya dengung dengan menggunakan huruf mim. Nah ha, tu dia kata sama tu, tidak ada perbezaan. Ha jelas eh? Ha jangan kelirulah dengan statement ni. Dia kata tidak ada perbezaan antara iklab, dan ikhfa syafawi Ikhfa syafawi ialah uh, mim mati bertemu dengan huruf ba. Kaedah baca sama aja. Dengan hukum iklab Baik, jelas eh okey kita tengok faktor terjadinya iqlab ia tidak boleh dibaca dengan izhar atau jelas kerana terdapat kesukaran pada sebutan nun sakinah yang digantikan dengan huruf ba apabila kita lihat huruf nun mati kita nak pergi kepada huruf ba sukar untuk kita uh, jelaskan okey sukar untuk kita jelaskan okey maka kita perlu baca dengan uh, iqlab Ha, perlu baca dengan iqlab. Okey. Ia juga tidak boleh untuk didengungkan kerana makhraj hurufnya jauh dari tempat dengung. Maka yang terbaik ialah ikhfa untuk memudahkan cara sebutannya dengan menukarkan nun sakinah dan tanwin kepada mim. Okey, kalau kita cuba untuk baca uh, izhar. Sami'un basir. Ha, Sami'un basir. Ha, jadi akan jadi gitu, lah jadi sami'un basir. kan tak sedap bunyi tu. Layun badan nafil hutumah. Huruf nun di hujung lidah berdibi di bibir. Sami'un basir. Ha, jadi apabila sukar untuk kita sebut cari izhar, izhar jelas. Maka elok untuk kita, apa dia? Dengungkan dia. Okay. Sami'un basir amburi kaman layum badanna. Okey, jelas eh. Okey, uh, next ialah tanda ikhlab dalam Al-Quran. Okey. Nun tanda ikhlab dalam Al-Quran ialah nun sakinah tiada tanda sukun dan diletakkan mim kecil di atasnya. Sebagai contoh, ha ni dia. Nun ni nun sakinah ni, nun ni. Okey, tidak ada tanda sukun. Tanda sukun tahu tak macam mana? Yang kecil macam macam ni. Macam yang ada atas huruf atas huruf ain ni. Ah ha, ni ialah tanda sukun. Jadi atas nun ada tak? Tidak ada. Atas nun ada tidak ada tanda sukun langsung. Okey. Nun mati tidak ada tanda sukun dan dia letakkan mim kecil di atasnya. Ah ha, ni mim ni. Nampak tak semua? Ini ialah mim kecil. Ekornya menuju ke bawah panjang. Sebagai contoh ambu rikaman dan juga layum bazan dan bagi tanwin dengan menggantikan baris kedua dengan mim kecil. Nah, ni untuk tanwin eh. Yang ni untuk nun mati. Ini ialah untuk tan tanwin. Alimum bidatis sudur. Alimum bidatis sudur. Okey, jelas eh. Mana tanwin ustaz? Tak nampak pun tanwin. Ah ha, dalam resam Uthmani dah tukar siap-siap. Mana dia? Baris mim ini sepatutnya tanwin depan dua. Ah ha, okey eh. Sekali lagi saya ulang. Uh, baris mim ni baris sebenarnya tanwin di hadapan dua. Kemudiannya dalam resam Uthmani ditukarkan satu dan juga letak mim menunjukkan kepada perlu baca dengan iqlab. Sami'am basira. Ha, ah ni pun sama juga atasnya ialah Sami'an. Sami'an. Nah, jadi bacaannya Sami'an basira. Okey, tanwin dua atasnya. Kalau kita wakaf pada Sami'a, bunyi Sami'a. Okey, okay, eh? mad aywat. Kalau kita wakaf pada mim ini, Alim. Jadi apa? Mad arid lisukun. Okey. Untulim ba'da. Ha, mana dia ni tanwin ni tanwin kat bawah ni yang asalnya ni dua uh, tanwin kat bawah tanwin kasrah kemudiannya apabila hadirnya huruf ba ditukarkan baris satu sahaja bawah dan juga diletakkan mim kecil di bawah huruf lam utul <tuk> lim ba'da zalik utul <tuk> lim ba'da zalik <tuk> okay, jelas eh semua bagi hu bagi hukum iqlab dalam Al-Quran. Ha jadi untuk malam ni memadai dengan uh, kita tengok topik ikhlab sahajalah Ha topik ikhlab sah sahaja. Dan juga biasanya ikhlab ini para pembaca dia membuka sedikit bibir antara atas dan juga bawah. Ha cumanya bagi pandangan saya tengok kepada orang kata kebanyakan uh, qurra mereka menutup kedua bibir. Boleh yeah. eh? layum bazanna samium basir am burikaman tapi kalau ada orang yang buka jangan kita marah sebab mereka ada rujukan dan juga pandangan hujah tertentu tertentu okey jelas eh wallahu taala a'lam okey uh, ada soalan tentang ikhlak Nah, kalau tidak ada kita bertalaki surah at-tin. Nah, kalau tidak ada soalan untuk ikhlas, kita uh, talaki surah at-tin. Okey, boleh buka Quran surah at-tin semua. Kita tengok di sini. Nah, surah at-tin ada uh, 8 ayat. Nah, jadi cuba kita baca tengok hukum-hukum tajwid yang ada dan juga moga-moga mendapat barakah dan juga syafaat al-Quran insya-Allah. <tuh> Okey, saya baca dan juga boleh ikut. Ha, saya baca dan juga boleh ikut eh, di rumah masing-masing di tempat masing-masing insya-Allah. billahi <tuh> rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. وطور سينين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحد kamil hakimin. Sadaqallahul azim. Okay, ini ialah bacaan surah Atin dalam keadaan yang biasa. Tapi dalam keadaan yang kita nak cepat, dalam keadaan kita nak uh, segera, nak laju, maka kita boleh wasalkan antara ayat-ayat. Ayat 1, ayat 2, kemudiannya ayat 3 pun boleh. Okey. Jom kita try untuk bacaan secara wasol. Wasol ni maksudnya kita cuba sambung dengan menghidupkan baris huruf yang akhir. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattin wazaitun wa tur sinin wa hadzal baladil amin. Kalau cukup nafas tak apa, tak cukup nafas boleh berhenti eh. Ni contoh. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون famayukadzibu ka ba'du bid-dini alaisallahu bi ahkamil hakimin sadaqallahu alazim okey ini ada panduan satu tambahan iaitu apabila akhir ayat ke-8 alaisallahu bi ahkamil hakimin maka kita ada jawapan untuk soalan ini Soalan ini ialah Alaihissallam Adakah Allah itu tidaklah Bi'ahkamil ha bi kamil hakimi hakimin Hakim yang maha adil Okey, Jadi tanya soalan istifham di situ Hamzah Hamzah istifham Alaihissallam bi'ahkamil hakimin Adakah Allah subhanahu wa ta'ala bukan hakim yang maha adil Okey Jadi kita pun jawab Bala Benar wa ana ala dzalika Shahidi dan juga aku ke atas itu menyaksikan menyaksikan perkara tersebut yakni Allah ialah sebaik hakim sebaik-baik penghakiman boleh eh jawapannya uh, kalau dalam solat tu tak perlu disebut dengan jelas memadai dengan perlahan sahaja jangan sebut dengan kuat nanti batal solat kita sebab jawapannya bukanlah sebahagian daripada ayat al ayat al-quran Okey, baik. Uh, kita tengok sedikit uh, kita panggil uh, tajwid dalam bacaan surah Atin ini. Okey, yang pertama warna oren wazaitun man lisukun, sukun, sini man aril sukun, amin man lisukun. sukun. Okey, apa yang perlu dilakukan kalau ada man'arik sukun dalam satu surah yang sama banyak, maka perlu dikonsistenkan kadarnya. Sama ada sama ada nak bagi dua? harakat ataupun empat harakat ataupun enam harakat. Boleh faham eh? Jangan tukar-tukar. Watini wa zaitun. Enam harakat. Sinin kita bagi dua. Waturi sinin. Lepas tu enam semula. Wahazal baladil amin. Jawapannya tak boleh. Ha, tidak dibenarkan kerana tidak mengkonsistenkan kadar panjang pada hukum man alid sukun okey laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim okey insa mati bertemu dengan sin ikhfa hakiki -haki. okey fi ahsani taqwim huruf mad bertemu dengan huruf hamzah mad jaiz munfasil taqwim still lagi sama iaitu man alid sukun summa radadna summa uh, wajibul gunnah Okey. Uh, mana lagi yang hukum-hukum yang susah? Uh, Ajarun. Uh, Tanwin bertemu dengan Rin. Ilha. Halki. Ilha. Halki. Mimati bertemu dengan Hamzah. Falahum. Ajarun. Mimati bertemu dengan Hamzah. Ilha. Syafawi. Okey. Uh, yang lain-lain asalnya tidak ada masalah lah. Okey. Ada siapa-siapa dalam kalangan... Uh, yang hadir pada malam ni untuk bertalaki Untuk baca surah Atin Boleh try insyaAllah Boleh cuba Ustaz Boleh insyaAllah Boleh lah mulakan dengan isti'azah <coughs> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ sama yukalli buka ba dubitin alaysallahu biahkamil hakimin surah allah azim masih tak alhamdulillah sama-sama polang bacanya yang baik uh, boleh saya minta ulang ayat pertama sekali lagi polang boleh tak ya wattini <coughs> wazaitun Ayuh. Okey. Cuba pola wasal ayat 1 sampai ayat 3 boleh? Insya-Allah Ustaz. Wattini wazaituni wa turisini wa hadzal baladil amin. Ayuh. Okey cantik eh. Polang kena jelaskan tadi eh. Macam tadi jelas huruf zai cantik lah. Maknanya huruf zai ni dia ada sifat apa polang? As-safir. Ada safir ya Ustaz. Sofir maksudnya the de, desiran. Wat tiniwazzaitun. Wazzay. Wazzay. Kalau waz kala kan anak baca wasal biasanya kita baca secara hadaf. Wat oh. ni wa qursinin wa hadzal baladil amin. Ah ha, biasanya kalau wasal baca laju tapi kalau poklang wasal baca uh, tadwir ataupun tahqiq uh, mungkin takut tak cukup nafas takut nafas ya okey baik ya Polang. yang lain saya rasa tak ada masalah huruf sod huruf ain huruf sin uh, semua dibaca dengan uh, betul dengan makhraj dan juga sifatnya terima kasih polang Okey, ada siapa lagi yang nak baca sebelum kita akhiri kelas kita pada malam ni? Okey, tak ada dah eh. Okey, kalau tidak ada, InsyaAllah kita bertemu pada minggu hadapan. Kita sudahi uh, kelas ringkas kita, kelas tajuk kita dengan uh, surah al as dan juga kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayat wa tawasul haq wa anta wa atubu ilaik. wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.